சொல்லியே ஓகே ஐ ட்ரை டு மேக் இட் பாஸ் ஸோ மார்க்கெட்டபிள் செக்யூரிட்டி மேனேஜ்மெண்ட் மார்க்கெட்டபிள் செக்யூரிட்டி மேனேஜ்மெண்ட் ப்ரொவைட் லோவர் ரிட்டர்ன் ஓகே இட் நியர் டு கேஷ் லிக்விட் ஃபர்ம் மே ஹோல் இன்வெஸ்ட்மெண்ட் போர்ட்ஃபோலியோ சச் எஸ் த மிக்ஸ் ஆஃப் செக்யூரிட்டி வித் டிஃபரண்ட் ரேட்ஸ் மெச்சூரிட்டி அண்ட் லிக்விடிட்டி இன்வெஸ்ட்மெண்ட் போர்ட்ஃபோலியோ இது அதுல பெலாபுரான் யாங் bercampur-campur. Contohnya, kita dalam kita punya position, kita janganlah beli. Contoh pada senang. Nak beli, you ada duit, nak beli saham. Ada duit RM5,000. Janganlah guna semua duit RM5,000 tu untuk beli saham Nestle, contohnya. Okay, so it's much better for you to mix up all that RM5,000. Belilah saham Nestle sikit. Belilah saham, GTEC tak bagus sekarang. WCT sikit, construction kan tengah boom. Lepas tu beli saham Nestle, beli saham WCT, beli saham KLK, contohnya tiga. So you ada tiga. So instead of you only ada satu sahaja investment portfolio, so you sekarang you ada tiga benda. So dia kata firm may hold investment portfolio which is the mix of security yang ada mix of security ni macam tadi tu lah ada beli saham, ada ASP, lepas tu pula company ada beli surat hutang, bond and so on with different rates dengan interest yang berbeza dan juga maturity ni adalah tempoh, ada yang tempoh jangka pendek, ada tempoh jangka panjang. So when we talk about the marketable securities, dia ada dekat sini lah in the current asset. Okay. So reason for holding marketable securities. Kenapa company ni kena ada marketable securities? It is not enough to hold cash in the company asset. Kenapa kena ada marketable securities ni? Okay. Because dia kata marketable securities adalah substitute for cash. Because kalau you ada cash, semua duit kita ada cash sahaja, maksudnya rugi lah. Ada cash yang elok you beli untuk benda-benda saham ke apa kan, dapat duit lebih. And then beli saham ni, I ambil contoh beli saham because you are, I believe that you biasa dengar orang cakap beli saham kan. So sebab bila kita beli financial security or financial paper which is under marketable securities, you nak jual bila-bila masa pun boleh. Sebab tu dia kata itu adalah substitute for cash. Okay. Lepas tu dia kata pula contoh macam saya sekarang lah kan, saya ada few share lagi yang saya tak jual. Okay, saya ada berapa saham, dalam nilai saham tu dalam RM10,000 macam tu. Sekarang ni saya tengah rugi sebab tu saya berhenti sekejap. Tapi owner saya tak main walaupun harga tengah rendah. Saya tengah rugi dalam berapa ribu macam tu, but actually tak rugi pun sebab saya dah dapat untung. Kira untung tu yang saya masukkan dalam saham sekarang macam tu. So tapi kalau tengok tak kira lah untung yang saya gunakan duit untung sebagai modal ke apa, but for me rugi is rugi lah macam tu. So sekarang ni I dah tak main, I nampak rugi kan, but even tu nampak rugi dekat situ dalam account sekarang ni nampak rugi ada dalam RM4,000 lebih macam tu kan. So kalau tiba-tiba lah saya nak pakai duit, I boleh terus jual je saham yang ada sekarang ni. Rugi ke tak rugi, saya jual je saham tu, saya dah dapat cash. Itu dia kata marketable securities adalah substitute for cash. And then it is a temporary investment. Okay, pelaburan kita jangka masa pendek lah, jangka masa sederhana. So I start main hari tu awal tahun dalam bulan 4 macam tu. Okay. So masa tu nak pakai rasa sebab dia isu ni macam ni. I ada cash. Lepas tu bila nampak kita ada satu masalah, bila nampak cash, saya memang suka duit dalam account. Tapi bila nampak duit dalam account banyak, jadi gatal nak membeli. Masa tu asyik sampai je pasal hari-hari sampai. Online shopping kan. So online shopping hari-hari sampai. Lepas tu account makin menyusut. Dah tak seronok balik. Lepas tu buat macam ni tak boleh jadi ni, saya pun mainlah saham. Itulah cerita dia kan. So it is as the temporary investment. Kalau nak keluarkan duit masa-masa tu boleh. So dia kata usually the firm use this security as a temporary holding place for surplus cash flow. Ada duit lebih, dia akan channelkan untuk beli benda-benda ini, marketable securities. So jenis-jenis marketable securities. So for the types of marketable securities, kalau dia ada ni yang in general lah, secara besarnya kita ada government kita ada government punya paper, surat kita boleh beli securities that issued by government ataupun corporation punya.
advantage of beli government punya, government punya ni maksudnya dengan kata lainnya kita akan confirm kita tak akan rugi. Macam tu. Kalau kita beli dengan harga ni contoh eh, kita beli either bond Malaysian government securities ataupun Malaysian government bill, sama ada kita beli government securities ni, beli bond ataupun bill, harga dia RM5,000. Ini contoh example. Harga RM5,000, nanti you akan dapat balik RM5,000. Macam tu. Maksudnya dia principal takkan hilang. Tapi kita akan dapatlah return dia. Tapi return of buying government securities, the return is quite a bit low. Okay. Kalau corporation pula, corporation you beli RM5,000, tak semestinya you akan dapat balik RM5,000. Okay, you akan dapat kurang daripada nilai tersebut. Okay, but then nanti dia kata apa, the disadvantage dia, principal kita, principal ada duit yang you keluar, RM5,000, RM5,000, RM10,000, RM10,000. So principal kita tak secure, tapi interest kita akan, return kita akan tinggi. Okay, tapi you jangannya ada certain investment, pelaburan, bila you masuk, memang dia akan kata kalau you masuk RM5,000, you akan dapat, memang ada certain investment, bila you masuk banyak mana, you akan dapat principal tu. Memang ada. Itu panjang lah kalau kita nak cerita. Okay. Dia kena masuk ada satu subjek dalam investment. Okay. And then, selain daripada beli bond dan juga treasury bill, surat hutang daripada kerajaan dan juga corporation, okay, company dia akan boleh beli juga negotiable certificate of deposit. Negotiable certificate deposit ni, ini adalah substitute untuk apa tu, saving account lah. Kalau kita ada saving account, macam ada orang tu saving account dia, I pernah tengok my own friend, saving account dia ada sampai RM50,000. Orang cakap, rugi, kenapa you letak saving account RM50,000 kan? Elok lah RM50,000 ni you letak dalam fixed deposit ke apa tau. I boleh tengok RM50,000 tu sebab masa tu dia nak buat apa tak ada transaction tu, nampak dia punya duit. So, negotiable certificate deposit ni issued by authorized financial need. Negotiable certificate deposit, nanti you tengok contoh CIMB punya NCD ni macam mana, minimum RM25,000 tak silap saya ke RM250,000 yang ni. Interest dia bagus ni. Maksudnya macam ni, kalau you ada dalam account kan, kalau dalam account you tiba-tiba, mana kita tahu kan, some of you ni kaya kan, ada duit dalam account dia RM10,000 memang tak usik-usik, ataupun ada RM5,000 tak usik-usik. So kalau you ada RM5,000 tu, daripada you letak je duit dekat cash, dekat you punya saving account, lagi baik you letak duit itu dekat fixed deposit. Kalau kita orang awam, kita letak fixed deposit lah. Okay, nanti you cari fixed deposit. Untuk orang-orang macam kita ni, letak fixed deposit. Kalau parents you ada banyak duit ke apa, yang baru dapat duit pencen kan, ni boleh letak dekat negotiable certificate deposit. Amount dia lagi tinggi. Okay, lepas tu bank juga boleh letak dekat banker acceptance repurchase agreement. Banker acceptance ni adalah salah satu daripada surat hutang. Repurchase agreement pun adalah salah satu daripada surat hutang. So ada sikit lagi masa dalam 10 minit. Ini adalah contoh-contoh lah. Yang biasa kita dengar tu macam saham apa semua kan. Okay, yang ni adalah contoh-contoh spesifik. Repurchase agreement, banker acceptance, negotiable certificate deposit, benda-benda ni semua bila company beli, dia akan letakkan dalam marketable securities dia lah, dalam ni. Semua-semua tu value dalam marketable securities. Okay, ni adalah sebagai untuk pengetahuan anda sahaja eh. Okay, cagar mas bond. Cagar mas bond adalah surat hutang. Okay. You pelik tak mana bank-bank dia dapat duit sebenarnya? Bank-bank bila dia kan bagi loan, kita ambil loan rumah lah eh. Bank bagi loan rumah. So, untuk bagi you nampak macam mana, how the money creation lah. Okay, I try to make it, cuba habiskan sebelum ke 12. Okay, so yang ni. Okay, so dia macam ni eh. So ni bank. Katalah ni adalah, ini contoh je lah, CIMB Bank. CIMB Bank ni dia ada bagi loan rumah. We are talking about housing loan eh. Bank ada banyak loan kan. Dia ada bagi hire purchase, personal loan and so on.
PIMB bank ni dia ada bagi loan rumah dekat A. Ada bagi loan rumah dekat Mr. B. Lepas tu pula ada bagi loan rumah dekat Mr. C. Ni kan, dia bagi loan rumah dekat Mr. A ni RM500,000. Dekat Mr. B ni pula loan rumah dia, dia beli rumah RM200,000. Mr. C ni pula rumah dia, dia beli okay, sub-sale apartment RM150,000. Lepas tu, dia ada banyak CIMB is satu Malaysia kan. Okay, dia ada banyak ni hutang. So sekarang ni, you ada fikir tak bila bank dia bagi-bagi-bagi duit dekat orang, dia bagi duit dekat orang untuk beli rumah, orang ni akan bagi kat developer lah. Okay. Mana CIMB ni dia akan dapat duit lah. Maksudnya bila dia dah bagi loan dekat orang, dia akan jadi kurang duit lah sekarang ni kan, kurang cash. But then, kita sama dengan bank bila kurang cash, tapi nanti setiap tahun dia akan bagi. The bank will supply loan to the public. So, you rasa lah mana dia dapat duit sebenarnya? Bond ke madam? Yes, daripada bond. So, I nak cakap cacaga mas bond tu. Okay. So, bila dia bagi-bagi duit dekat orang, memanglah kita kata A, tapi orang A, B, C ni kan dia akan bagi, bayar balik. Memang dia akan bayar balik. But each of these borrower, they are not pay lump sum to the bank. Dia akan buat tempoh ni dalam masa 30 tahun baru bayar. Yang ni pun 30 tahun baru bayar kan. So what will bank do? Okay, bank akan buat, sekarang ni bank, masalahnya bank dah bagi duit ke orang, so bank dah tak ada duit dah. So what will bank do? Bank dia akan semua duit yang dibagi ni dekat orang, dia akan buat satu loan portfolio, satu kontrak contohnya lah ni kan, contohnya. So this is all housing loan. Okay. Dia housing loan ni katalah nilai housing loan ni adalah 200 bilion. Okay. Dia kan dah, CIMB dah tak ada duit. So CIMB akan buat apa? Housing loan 200 bilion ni dia akan jual eh. Dia akan jual loan ni, dia akan jual dekat satu company yang kerajaan buat, Khazanah Malaysia. Okay. Dia akan jual dekat satu company ni. Okay, Khazanah, Cangka Mas. Okay, so lepas tu bila dia jual, bila dia dah jual, sekarang ni bila dia jual, bank dah ada duit lah kan. Bila CIMB dah ada duit, dia bagi balik loan ke orang. Lepas tu dia jual balik dekat Khazanah. Sekarang ceritanya Khazanah pula tak ada duit. Dia dah kurang dah 200 bilion dia jual. So what will Khazanah do? Khazanah apa akan jual lah bond, surat hutang. Tu yang kita bagi nama cagar mas bond tu, yang tadi tu. Cagar mas bond ni siapa yang kena beli? Bank juga yang kena beli. Macam tu lah. So ini sebenarnya duit yang, how the money creation macam tu lah. Dia sebenarnya duit tu berpusing, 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 berpusing. Macam tu je. So itu adalah contoh-contoh pinjaman. Kita macam pada dulu lah, I pelik kan. Macam mana ni sebenarnya bank ni dapat duit lah. Dia dapat, dia dah bagi ayah hati pula duit bank ni. Rupanya dengan cara macam tu. Dia jual bond, lepas dia dah ada tu dia jual hutang dia. Macam tu.